Sebelum kita movie tu, tapi yang belum postnya, you boleh buat apa you nak. Okay, okay, right. Tapi tak panjang lah, saya rasa 2 minit je. Okay, bye bye. Okay, bye bye. Thank you very much. Safe flight eh. Okay. Yang nakal-nakal tau eh. Oh, tak apa semua. Halalkan aja eh. Don't worry, don't worry. Everything is good.